Good morning, Jaipur Forest IB. Jengyeo dong da. Ai morning ni thabai ne thang ni sei da. Khacha monje phil dong o. Binanao sa si dong o. Gardao thaye. Iko lang ni sei. Itu mula madong bawa. Ini fry ese 300 meter segitan jangan filda si datang nanggen fry right side ting tang mana menbe Tak boleh soil lagi, pohon sari lagi. Ini cuma lama dong, cuma mangune, cuma mangune, hampir aku. Kuda frasi le terasa nado bekan dengan tua kisah ke. Sapa kalau nanti unos, cik sapa dengan nama, ibu dengan tua dengan dah, ibu tu emang jen lagi neno ah. Si makhani hosta makhazi pepeti. Kau dah perasan baik le sebenarnya dong kiki gaya mak gaya. Jika sen tahu nak pergi le. Filda. Office ai jing thang e. Si ge jan tham monang ge sa re. Forest garden ma nai binana o mane sa tham thai siklai sire. Da sa ni dong thui sa sian o thang ge jang. E biao thai e. E biao e biao. Kol kalam ni kau. Kerang bayi gelum sepai ni. Nai bina nawa. Peris kerja mau. Iya entah ya. Tangan ni kau masih gelum bayi jadi mau dosis siapa yang. Tangan ni sebar hati singa singa. Gelum sepai apa style lah. Sanung sih engkau kau bayi. Emang aku sekalama berdosis gelum kau yang. Dugi nebe di sekau bayi. Wah si degang bayi. Tangan ini nareng bidai lagi ni se. Di nai diutia office bondo. Nauta dostan diperasa kan? Office bondo di nai Sunday. Narsariu kaman dong IBO nazar tanya awak narsariu bifang. Pule ada kau baca deng. Eku nai nang gengsi. Iya ini ngapa bu bihai bondo gaya di nai. Nai. Izinkan zino bihai sani bu. Roti jaga sih roti, aji free kami. Aji bazar kan? Aji ni hati orang nanai, aji bukan mana yang begini. Breakfast ada, daun aji bilai, ada roti. Kini kau laksi, ya dah he? Ya dah ni, balik lagi saya foto lagi. Jai, aku lalu kau lagi he. Bila kalau mana dah suka? Balik lagi saya baru. Belik-belik kalam bawa nanti, mayau langgan macam, datosan ni jangan semua doa, kitchen room,
Kamzari, Kamzari. Kamzari kalam thangsi jeng da thabling or bropai me ma ampre jeng thangsi sei da. Hasib da lan thangasina. Jeng sabrei. Res mengen sanuman, res kenuman asi mathe. Kaman mon sling hurbai. Last time. Berda. Hatte hop nani poinse. Hatte apa khachan bar gajan ja. Office out hangga sini jeng da office. Jeng office. Je gajan thaba na thang nang ga. Pakla jang ibe mo salai de. Duga besar ini bannya gelap. Oh, duga besar jangan. Mas mencuci pun bannya biji. Mas mencuci dah mosa. Duga besar para guest. Oktober ni last tahun sih. Oh, Oktober ni last duga besar. Nih yo duga besar jangan nih duga besar. Yang nak finansi ni nong tang mana pak? Hati yang saya ni. Mayo, seni kerja. Eh, besi kayu. Beli rumah tu jangan apa ingat dong. Yang mana kayu? Kiri nama. Oh, istana pati ni dia. Oh. Mình bay xuống nào phía sau. Anh Su, khám phá coi bờ lề. Ê, đi vào anh Su. Bút đèn lắc sáng, khám phá coi coi hilu amin nè. Bút đèn lắc sáng, khám phá coi coi hilu amin. Cảm ơn, cảm ơn. Ya deh kukri sukri bawa ni. Belum deh kapal leh puja puja lagi. Bolar bedor lah, baik. Pasar kalam nafsu lebay, bedor lah nafsu. Jeng sanai, belak pura thang sebaik, engkau pakar rumah. Jeng sani ada, jeng sani thaneu thang si, bedor song zana zai si sani bu. Rau bukia di nai, aziz kunio nai, amin tujuh nihe. Kita itu di terus mai, kau main lagi. Mencang bayar se. Bedor, roti, aris fried, rau bukia di nai sani bu party, tujuh nih party kuliah suazi. Mencang bayar jani sih bar. Jani sih, duduk saja lewe. Ada tak? Tada.